Salam guys, selamat kembali ke channel saya, JG The Humble. Berita gembira untuk korang semua. Geran khas prihatin atau nama singkatannya GKP 3.0 telah dibuka guys. Sebelum tu, saya nak bagi tahu dulu syarat-syarat untuk korang mohon geran GKP 3.0 ni. Okey, yang pertama, GKP 3.0 ini hanya dibuka untuk pemohon yang belum pernah lagi memohon geran ini sebelum ini ya. Kepada yang dah mohon dan dah lulus, korang jangan mohon lagi sebab korang sudah automatically lulus dan akan terima bayaran RM1,000 pada bulan Jun nanti. Yang kedua, korang perlulah warga negara Malaysia. Yang ketiga, korang perlulah mempunyai syarikat kecil di mana pendapatan korang mestilah kurang daripada RM300,000 dan jumlah pekerja tidak melebihi 4 orang. Dan yang paling penting sekali, korang wajib ada SSM ataupun lesen PBT ataupun berdaftar di LHDN sebelum atau pada 28 Februari 2021. Dan korang mestilah aktif menjalan perniagaan semasa permohonan ini dibuat. Okey, tanpa membuang masa, saya pergi ke skrin utama permohonan GKP 3.0 ini. Okey, korang masukkan IC korang dan kemudian korang tekan button kanta and then masukkan kod yang diberikan dan tekan semak. So, kalau siapa yang pernah memohon sebelum ni, korang takkan nampak button permohonan baru ni. Button permohonan baru ni hanya untuk pemohon yang belum pernah daftar guys. Okey, so tekan button permohonan baru. Okey, sekarang ni korang akan pergi ke maklumat pemohon. So korang akan nampak nama korang, nombor IC dan jantina. Okey, yang lain-lain korang kena isi Okey, yang ni korang just masukkanlah maklumat korang, alamat surat menyurat, nombor telefon, postcode dan email jika ada. Dan yang paling penting adalah maklumat bank korang. Pastikan akaun bank anda adalah sama dengan nama korang ataupun nama pemohon. Korang tak boleh guna akaun bank orang lain. Pastikan akaun bank yang korang masukkan dalam ni adalah sama dengan pemilik nama pemohon. So korang pilih nama bank dan masukkan nombor akaun bank dan pilih status perkahwinan. Okey, skrin yang kedua, maklumat entiti perniagaan. So korang just masukkan maklumat perniagaan korang, ikut saja maklumat yang ada di SSM ataupun lesen PBT korang. Okey, kalau korang ada nombor cukai pendapatan, korang masukkan. Kalau tak ada, biarkan kosong sahaja sebab ia tidak wajib. Okey, masukkan nama perniagaan korang, nombor pendaftaran dan nombor lesen perniagaan seperti yang tertulis di SSM ataupun di lesen PBT. Kalau ada email perniagaan, masukkan email. Kalau tak ada, biarkan kosong. And then masukkan alamat premis perniagaan anda. Okey, masukkan tarikh mula beroperasi dan masukkan jumlah pendapatan korang pada tahun 2020 atau 2021. Kalau korang baru daftar SSM pada tahun 2021, korang just masukkan je lah pendapatan korang pada tahun 2021. Kalau korang sudah bermula sejak tahun 2020, korang kena masukkan pendapatan korang pada kedua-dua tahun ini. Kalau nak mudah, korang buka je akaun bank korang, korang tengok transaksi pada tahun 2020 ataupun 2021 dan korang masukkan dalam ruang ini. Kalau korang masih tak tahu nak masukkan berapa pendapatan korang pada tahun tersebut, korang just buat anggaran sahaja. Yang penting korang masukkan, jangan biarkan kosong ataupun jangan letak kosong. Then masukkan bilangan pekerja. Ingat jumlah pekerja sepenuh masa tidak boleh melebihi 4 orang. Kalau tak, korang memang tak layak untuk geran ini. Okey, masukkan nombor telefon perniagaan korang ataupun nombor telefon korang sendiri. Adakah perniagaan beroperasi dalam tahun 2021? Yang ini korang kena pilih ya. Kalau korang pilih tidak, maksudnya korang sudah tak beroperasi dan tak layak untuk mohon geran ini. And then kalau perniagaan korang ini adalah e-dagang, just pilih ya. Kalau tidak, pilih tidak. Agensi pendaftar perniagaan. Kalau korang ada SSM,
korang pilih SSM. Kalau tak ada, barulah korang pilih lesen PBT ataupun lembaga hasil dalam negeri ataupun lain-lain. Tapi saya sarankan paling mudah SSM lah. Dan pastikan SSM korang atau lesen PBT korang masih aktif sebelum mohon ni. Kalau dah expired, korang kena renew dulu, barulah boleh mohon geran ini. Sebab kalau SSM korang dah expired, maksudnya korang ni macam dah tak berniaga. And then double check balik semua maklumat yang korang dah isi sebelum korang tekan teruskan. Okay, kalau semua maklumat sudah tepat dan diisi dengan betul, barulah korang tekan button teruskan. And then korang just masukkan kod pengesahan dan tekan sahkan CAPTCHA. Okey, korang boleh baca pengakuan ini. Okey, kalau korang dah baca dan bersetuju, korang klik pada kotak ni. Okey, then klik pada button hantar dan permohonan anda telah berjaya dihantar. Okey, lepas korang hantar, korang boleh daftar account untuk log masuk dan semak-semakan korang. Jadi just tekan ya untuk daftar akaun. Yang tadi tu korang baru hantar permohonan. Sekarang ni korang kena daftar akaun untuk korang semak permohonan korang dalam website GKB. Okey, pendaftaran dia agak leceh sikit. Okey, korang just masukkan frasa keselamatan and then jawab semua soalan-soalan keselamatan yang diberikan. Okey, contoh macam saya masukkan frasa keselamatan saya kereta Honda. Dia tak boleh jarak Then dia ada 5 soalan keselamatan yang korang boleh pilih dan korang kena jawab. Okey, ni pilihan soalan yang ada. So korang kena pilihlah sampai 5 soalan dan korang sendiri kena jawab soalan yang korang pilih tu. And then selepas selesai sampai 5 soalan, dia akan keluar pengesahan. Sampai kat sini, korang simpan maklumat ni ataupun korang ambil gambar ataupun korang screenshot supaya kalau berlaku apa-apa nanti, korang sudah ada soalan keselamatan dan jawapan dia. And then korang tekan teruskan. Okay, sekarang korang kena buat kata laluan. Agak leceh sikit sebab kata laluan dia kena ada huruf besar, huruf kecil, nombor dan simbol. Okay, lepas tu selesai. Okay, selepas selesai buat pendaftaran, korang boleh pergi balik pada skrin utama GKP dan tekan log masuk. Okey, kat sini masukkan nombor IC korang dan tekan semak. Okey, lepas tu dia akan keluar frasa keselamatan yang korang create tadi, then tekan ya dan masukkan password korang. Okey, selepas anda log in ke dalam website GKP ni, korang akan nampak permohonan korang di sini. Permohonan diterima dan korang boleh kemaskini permohonan korang kalau ada maklumat yang perlu dibetulkan dan korang boleh papa borang permohonan korang atau cetak. Okey guys, selepas korang buat permohonan GKP 3.0 ini, korang kena tunggu sampai bulan Jun baru korang boleh semak keputusan korang. And then tarif pembayaran GKP 3.0 ini akan dimaklumkan dari semasa ke semasa. Maknanya tiada tarikh khusus pembayaran GKP 3.0 untuk pemohon yang baru. Tapi untuk pemohon yang lama, GKP 1 dan GKP 2, bayaran akan dikreditkan ke akaun bank korang automatik pada bulan Jun nanti. Okay guys, kalau ada sebarang soalan, korang boleh komen pada video ini dan saya akan bantu korang dalam segala masalah yang korang hadapi untuk permohonan GKP 3.0 ini. Okay guys, thanks for watching.